kuasa. Seorang pemerintah Melayu ini dia tidak ada tentera, tidak ada kekuasaan tentera. Dia juga tidak kaya pun sebenarnya, ha? tidak ada kekayaan bagi pemerintah dahulu. Tetapi kedaulatan seorang raja itu ditentukan dengan keadilan dia. Penekanan tentang konsep keadilan ini dalam undang-undang, saya ambil contoh undang-undang di Perak itu, mula-mula sekali ditegaskan macam mana nak pilih seorang raja, raja itu mesti adil. Itu perkataan yang mula-mula sekali keluar. Sama juga dalam undang-undang Melaka -undang yang ditentukan adalah konsep raja yang adil. Dan keadilan itulah sebenarnya yang saya kaji dalam konteks sejarah merupakan elemen yang mengukur kedalatan. Eh, kerana ada teks-teks Melayu menyebut raja itu raja beriman, daulatnya berdiri sentiasa. Maknanya konsep raja berdaulat ini sebenarnya adalah konsep raja itu raja itu beriman. Raja itu memetah secara adil. Raja itu adalah seorang yang berkarisma. Bukan ditentukan oleh kesaktian dia. Karena dalam kajian sejarah ni bila kita baca raja ini berdalak apa dia? Dia ada kuasa. Ada kesaktian. Suci. Bukan macam tu. Eh? Tetapi dia ditetapkan dalam undang-undang. Dalam teks-teks beribumi Dengan konsep keadilan. Dan keadilan itu diukur dengan kemakmuran kerajaan dia dia datang serentak bila negara itu makmur maka raja itu raja berdaulat kenapa saya nak terangkan benda macam ni kerana dalam catatan catatan sejarah ini dia melihat elemen daulat ini sebagai kuasa dan sebagai kuasa yang mesti ditegakkan tanpa sebarang peraturan itu maksud dia sakti elemen yang mutlak dah bagi saya bila kita bincang Elemen yang macam ni dia sebenarnya bersifat pak konflik. Dia bersifat dia tidak harmonis sifat dia. Ha, dia seolah-olahnya bahawa hanya seorang individu saja yang kuasa tersebut sedangkan dalam teks-teks peribumi menjelaskan bahawa pemerintah itu adalah